Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirat yang saya kasih sekalian, pada petang ini, petang Ahad ini, ya, ada dua kemungkinan. Kalau puan-puan hadirat sekalian melihat saya dalam video, kerana saya terpaksa keluar ada urusan, ya, jadi saya terpaksa videokan penyampaian saya pada hari ini, ya. Pertama sekali saya ucapkan selamat datang. Terima kasih hadirat yang telah beri salam kepada saya pada kelas-kelas yang lepas saya. Ada antaranya adalah murid-murid saya, ada juga kakak saya, adik saya. Terima kasih, ya, semua warga yang telah memberi sokongan kepada saya untuk saya meneruskan pembelajaran harfiah secara online ini. Hadirat yang saya kasih sekalian, sebenarnya bukan kaedah ini sahaja yang ada untuk kita sama-sama berusaha untuk memahami Al-Quran, ya. Kaedah harfiah ini ada juga. Baru-baru ni saya tonton, ya, yang dari Indonesia punya kaedah Granada, tapi saya belum dapat kitabnya lagi. Ya, saya sedang berusaha untuk mendapatkan kitabnya. Juga kalau dekat Malaysia pun ada, ya, kaedah Hudhud, Al-Furqan, ya. Tapi saya ini agaknya kaedahnya yang agak tradisional, kerana inilah yang saya belajar dari dulu. Hadirat sekalian, kenapa saya berusaha untuk belajar harfiah ini? Ya, saya nak bawa sikit kisah lah, ya, sebelum sambil itu hadirat yang dah ada boleh share kepada kawan-kawan video ni, ya. Dulu ketika saya belajar di Australia, ya, saya ketika di tahun 2 University of New South Wales, yang telah datang Cat Stephen ataupun Yusuf Islam. Dia baru 1 tahun masuk Islam, tapi dia datang naik ke pentas, hanya bawa, ini nak cerita dulu lah, ya, sementara kawan-kawan kita masuk, ya, bawa Quran terjemahan. Itu je terjemahan English yang dibawa naik ke pentas seorang. Kemudian dia cakap apa? Last year you saw me here singing. Today I want to convey the message of Islam. So dia buka kepada soalan-soalan, ya. Dan setiap kali penonton tanya soalan, dia terus buka, ya, ayat mana, dan dibacakan, terus dia baca translation. Jadi saya ketika itu saya kata, saya ni dah khatam Quran, tapi saya tak tahu lagi apa isi kandungan Al-Quran, ya. Kita tahulah, ya, banyak kebaikan-kebaikan ataupun yang Allah ajar itu semuanya kebaikan, tapi kita tak tahu ayat di mana, makna yang kita baca, ya. Jadi saya selepas daripada itu, Allah datangkan seseorang yang mengajar. Alhamdulillah, ya, saya dapat belajar harfiah, makna kalimah-kalimah Quran. Dan memanglah mula-mula hadirat semua macam saya juga dulu, ya, baca satu-satu, tapi kita macam kita belajar cakap Inggeris. Saya nak pergi sekolah, ya, terjemah satu-satu, ya. I want to go to school. Okay. Tapi lama-lama kita baca tu, kita terus faham. Walaupun ada vocab-vocab yang kita tak nafikan, ya, yang kita tak tahu juga, boleh cari terjemahannya, ya. Sekarang dah banyak dah, ya, bahan-bahan, tapi kita kena letak effort, ya, kena letak usaha. Begitu juga apa yang saya sampaikan kepada hadirat sekalian, memang kena usaha untuk menghafalnya, untuk memahaminya, ya. Baik, itu tadi celotehnya. Sekarang saya masuk ke pelajaran kita hari ini, ya, masih lagi di surah Al-Fatihah. Yang hari ini kita akan sambung. Minggu lepas kita
mempelajari makna dan tadabbur dari ayat Maliki Yaumiddin, itu ayat yang keempat. Hari ini kita sambung ayat seterusnya, iaitu ayat yang kelima dari surah Al-Fatihah, itu Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, okey, kita terjemahkan satu-satu. Baik. Iya tu akan. Ada juga kadang kita baca terjemahan kepada. Ya, sebenarnya tak salah. Cumanya bila saya mengajar harfiah ini pertama sekali, pembelajaran harfiah ini dia agak spesifik. Ya, maknanya satu tu itu. Ya, saya tak kata salah kalau orang terjemahkan sebagai ilah. Terjemahkan sebagai kepada, ya, tapi saya menggunakan ia akan. Begitulah saya dulu diajar oleh ustaz yang mengajar saya, ia akan. Baik, ia akan ka engkau. Nah, ini namanya dhamir. Dhamir tu apa? Dhamir ganti nama. Macam bahasa Melayu lah. Dia ada ganti nama diri pertama, ganti nama diri kedua, ya, orang yang kita cakapkan engkau, kamu, atau bahasa Melayu awak, ya, macam ini ganti nama diri kedua. Kalau ganti nama diri pertama, ana tu saya, nahnu kami, ya, itu ganti nama diri pertama. Yang ganti nama diri kedua, ya, ialah ka tu engkau. Okey. Saya nak jelaskan sikit, bila dalam terjemahan, ya, saya menyampaikan harfiah ini, bila untuk one person, ya, saya guna engkau. Ya, jadi kalau ka tu one person, engkau untuk lelaki. Kalau perempuan, ki, baris bawah. Kalau ka untuk lelaki, kalau ki untuk perempuan. Tapi bila dia ramai, kum, ya, ataupun kunna, saya guna kamu. Kalau kat sini engkau, kalau ramai, kum, saya guna kamu. Engkau, jadi kamu. Ya, ada kalau bahasa Indonesia dia lebih gunakan, kalau ini dia guna kalian, ya, ramai. Tapi saya guna kalau kamu tu untuk ramai. Okey. Jadi ia akan ka engkau, ya, satu orang. Satu kat sini bukan orang, kembali kepada Allah, ya. Akan engkau. Engkau ni kalau kepada orang itu ganti nama kedua, ya. Akan engkau, kita pun mengabdikan diri kepada Allah. Akan engkau na'budu. Hadirat sekalian, cuba perhatikan. Nun untuk kami. Ni fi'il apa ni? Fi'il ada 3. Fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Ya, fi'il amar tu 3. Jadi apa fi'il madhi? Perbuatan yang dah lepas. Apa fi'il mudhari'? Perbuatan yang sedang dan akan berlaku. Dan amar itu perintah. Sekali dengan itu ada nahi, larangan, ya. Okey. Macam mana kita nak kenal itu adalah, ya, adalah fi'il mudhari'. Dia punya ganti nama atau dhamirnya di depan. Ya, macam hari itu kita pelajari awal pelajaran yang asyhadu. Ya, aku bersaksi, alif di depan. Alif untuk aku, nun untuk kami. Jadi na'budu, kami mengabdikan diri. Sebenarnya kalau kata kami sembah pun boleh, ya. Cuma kadang-kadang ada tempat yang dia argue, dia tak suka nak guna kami sembah, ya. Dia okey, boleh, dua-dua pun boleh, ya. Kerana kami sembah boleh, kami mengabdikan diri boleh, ya. Kalau dalam Al-Quran kan kita tengok ayat yang Allah beritahu, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan
untuk bagi mereka mengabdikan diri kepadaku. Jadi mengabdikan, ya, kita pun dari pinjam dari perkataan, guna dari perkataan Arab. Na'budu, kami mengabdikan diri, atau kami sembah pun boleh. Okey, ya. Seterusnya, ya, wa. Wa di sini dipanggil waw ataf, ya, penyambung. Ya, wa dan. Ya, saya ingat tidak semua wa itu adalah dan. Ada masa wa itu jadi waw qasam, ya, demi. Contoh wal asri, itu bukan wa dan, ya, itu wa qasam ataupun Allah bersumpah demi, ya. Baik. Wa di sini wa dan ia sama tadi, ya, ia akan. Juga di sini ka sama tadi, ka engkau. Sebab itu saya sebutkan dulu, ya. Kami ni berusaha untuk, kalau yang dah ada, yang ini tadi kita kenapa petakkan merah, yang ini tak petakkan merah. Sebenarnya yang di sini tu dia ada dua lah, ya. Kadang-kadang kita tu macam ini nak beritahu ini adalah baru jumpa, tapi yang ini dah jumpa tadi, dah ada kat sini. Kenapa wa ni dipetakkan sedangkan wa dah jumpa mungkin tempat lain, ya. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pun dah jumpa dah. Tapi kita nak memecahkan dia, ya, wa, supaya dia nampak itu adalah satu perkataan. Wa dan ia sama akan ka engkau, ya, engkau itu kembali, engkau di sini, maaf, ya, ka di sini ka huruf besar lah, ya. Bila kita itu adalah untuk Allah, kita guna huruf besar, ya. Baik. Nasta'inu. Baik, pertama sekali nun, ya, nun. Nasta'inu, kami, ya. Alif sin ta, tu minta. Macam kita kat sini sebenarnya sin ta. Kalau dia alif lah, ya. Jadi contoh astaghfirullah, tu aku minta ampun, ya, tolak, minta, ya, dengan Allah kita minta. Tapi nun untuk kami minta, ya. Minta apa? Asalnya anak minta pertolongan, ya. Jadi nun sin ta ain ya nun, kami minta pertolongan. Baik. Jadi ini semuanya saya ulangi harfiahnya, ya. Ia akan, ka engkau, na'budu kami mengabdikan diri, wa dan ia akan, ka engkau, nasta'inu kami minta pertolongan, ya. Jadi itu tadi harfiahnya. Kita pergi pula kepada tadaburnya, ya. Sekali lagi selingan terima kasih puan-puan yang mengikuti kelas saya, dan ya, saya pasti ada yang memberi salam. Saya menjawabnya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, ya. Terima kasih kerana memberi sokongan kepada saya, dan insya-Allah saya akan teruskan kelas-kelas ini, ya. Walaupun nanti kita dah tak PKP lagi, ya. Nanti saya akan teruskan setiap Ahad insya-Allah, sama ada secara recorded seperti hari ini ataupun secara live, bergantung kepada, kadang-kadang saya ada urusan, ya, saya terpaksa recordkan terlebih awal. Dan saya sebenarnya suka live lah, ya. Cuma saya memang tidak dapat berinteraksi, walaupun secara live tak dapat berinteraksi kerana bila nak record, nak diambil gambar begini, ya, ambil live begini, dia tak boleh dekat, tak boleh macam kalau orang dia nak buat apa ni, nak iklan tudung ke apa, dia boleh hanya pegang saja, ya. Tapi saya pun tak boleh kerana dia kena jauh, sebab saya perlu area yang besar untuk saya paparkan banting ini, dan juga nanti saya perlu kepada whiteboard, ada masa ketikanya saya perlu kepada whiteboard.
Jadi terima kasih yang sudi menonton. Nanti puan-puan boleh share lagi ya, boleh share iklannya pun boleh share kat kawan-kawan ya. Saya sangat menghargai, semoga usaha kita semua ya diberi barakah oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita pergi kepada tadabbur. Baik. Iyyaka na'budu, akan engkau kami mengabdikan diri ya. Pengabdian kita kepada Allah mestilah bersungguh-sungguh ya. Kerana Islam itu adalah agama yang Allah syariatkan. Itu yang Allah beritahu dalam surah, dalam ayat syara'a lakum minad-din. Ya, Allah yang mensyariatkan ad-din. Islam itu bukan dari Rasulullah, bukan. Rasulullah itu dia seorang rasul, pengantara ya. Allah menurunkan wahyunya, Jibril yang menyampaikan kepada Rasulullah, dan Rasulullah tu mengimplementkan ya, dan kita menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Islam itu dari Allah, Allah yang mensyariatkan. Jadi dalam kita mengabdikan diri kepada Allah itu mestilah bersungguh-sungguh dan ikhlas. Puan-puan, ikhlas itu bukan hanya kita kata hati kena ikhlas, bukan itu saja ya. Maknanya dalam amalan pun kena betul, apa yang mengikut apa yang Allah dah syariatkan. Kerana apa? Rasulullah beritahu dalam satu hadis, walaisal imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu bukan hanya angan-angan, oh aku beriman dah cukup, bukan. Tapi Rasulullah kata apa? Walakin ma waqara fil qalbi, apa yang waqara telah diikrarkan oleh qalbi, jantung kalbu, wa saddaqahul amal, dan dibenarkan dengan amal. Jadi amal kita ya dalam mengabdikan diri, na'budu ni, dalam kita mengabdikan diri kepada Allah itu tadi mestilah mengikut hukum syarak. Nak jadi amal saleh, niatnya mesti betul, dan perkara itu mesti mengikut syariat Islam. Dua-dua sekali. Ya, baru dikira sebagai amal saleh. Kalau orang tu niatnya betul, tapi apa yang dibuat itu adalah larangan Allah. Niatnya bukan, maksud saya niat itu aku buat ni kerana Allah, tapi itu perkara yang Allah larang. Tak boleh. Ataupun orang itu niatnya tak betul. Niatnya tadi tidak kerana Allah, tapi dia buat perkara yang tidak Allah larang pun tak boleh. Jadi dia kena dua-dua. It goes together. Ya. Ni keluar bahasa Inggeris sedikit, nanti keluar bahasa Jawa pula. Saya orang Jawa. Atuk saya dari negeri Jawa, iaitu atuk saya namanya Sadia bin Radin Wongso. Itu memang nama Jawa betul lah ya, Jawa Tengah. Okey. Baik. Jadi pengabdian diri kita kepada Allah, Allah beritahu juga, kita selalu baca dalam surah Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Jadi tidak kita tu diperintah, melainkan mengabdikan diri kepada Allah itu dengan ikhlas, baginya ad-din. Jadi ikhlas di situ bukan hanya dengan hati, tapi dengan perbuatan kita yang mengikut perintah Allah. Ad-din hunafa, ad-din yang suci, bersih, yang benar ya. Jadi itu pun kita selalu baca ayat itu. Baik. Kemudian kita pun dalam kita mengabdikan diri kepada Allah itu ya, kita pula wa iya, hanya Allah lah ya, hanya Allah lah nasta'in, tempat kita minta pertolongan. Kita tidak boleh, ini membawa kita kepada sekarang ni banyak orang ya, ada orang yang buat silap, yang minta tolong, kalau dia sakit minta tolong kepada selain dari Allah. Ya, tak boleh. Kita kena, itu kena tengok ya, kena belajar hukum syaraknya. Yang ni boleh ke tidak, yang ni boleh ke tidak, supaya kita tidak menyeleweng dalam perbuatan kita.
Ya, orang kafir, mereka di Mekah dulu, mereka ditanya, kenapa dia menyembah selain daripada Allah? Dia kata apa? Itu dalam surah yang ke-40 ayat 14. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Dia kata kami tak sembah tu sembahan sembahyang lain itu, melainkan dia kata apa? Liyuqarribuna, bagi apa-apa sembahan selain daripada Allah itu merapatkan, qaribkan, mendekatkan ya kami kepada Allah sebagai zulfa, perantaraan. Mereka, dia kata dia menyembah selain dari Allah itu sebagai perantaraan untuk dia merapatkan diri dengan Allah. Tak boleh. Ya, sebab itu kita, alhamdulillah, ya, hadirat sekalian, kita sebagai seorang Islam, kita ada yang namanya idrak sila billah. Apa itu idrak sila billah? Mungkin saya dah terangkan dalam kelas-kelas sebelum ini. Ya. Ada rasa hubungan kita dengan Allah. Yang itu nak dijaga. Ya. Idrak sila billah, hubungan kita dengan Allah. Ketika kita mengabdikan diri kita pada Allah, ketika kita solat, ketika kita takut nak melakukan perkara Allah larang, itu adalah kerana kita tadi ada hubungan dengan Allah, maka kita nak mengikut apa yang diperintahnya, kita nak meninggalkan segala larangannya. Dalam Islam kita tidak ada rijaluddin. Apa rijaluddin? Rijaluddin ini ialah orang agama, ya, yang kalau kita dalam agama, mungkin contoh ya, dalam Kristian dia kata, ada orang-orang tertentu yang boleh menghapuskan dosa, ya, dengan dia boleh menghapuskan dosa seorang. Dalam Islam tak ada. Itu namanya rijaluddin, orang-orang agama. Dalam Islam kita terus kepada Allah, tidak boleh ada perantaraan. Jadi dalam ayat ini tadi ya, yang kita abdikan diri kita kepada Allah, dan hanya Allah lah tempat kita minta pertolongan itu. Mestilah kita tu direct kepada Allah dan bersungguh-sungguh, ya, bersungguh-sungguh dalam mengikut perintah Allah. Puan-puan, kalau perasan ya, dari kita ni semua kena menyedarkan diri kita, ya, kita kena menyedarkan orang lain bahawa kita ni makhluk Allah, dan Allah dah turunkan Al-Quran dan Sunnah yang dah lengkap, yang kita wajib ikuti, ya, semua sekali, ya. Saya selalu ulangkan ayat, ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam itu secara kafah, secara keseluruhan. Maknanya dari segi apa? Ya, dari segi ekonominya kena ikut ekonomi Islam, ekonomi yang tidak berasaskan riba, ya, bukan ekonomi kapitalis seperti mana yang kita sedang lalui hari ini. Dari segi hukum pemerintahannya kena ikut hukum pemerintahan Islam, ya, segala seginya mesti. Dari segi hukum sosial, pergaulan lelaki perempuan pun mesti ikut sebagaimana yang Allah perintah. Jadi semua, ya, tu hubungan muamalah itu mesti ikut perintah Allah. Ya, kita kata dimensi yang lain, hubungan kita dengan Allah, ya, hubungan kita dengan diri kita sendiri, itu mungkin kita boleh lakukan. Tapi yang ini, ya, yang muamalah ini, hubungan dengan orang lain, itu yang sangat kita kata tidak terlaksana hari ini, yang mana kita kena kembali balik kepada hukum Allah itu semua sekali, ya. Bukan dah saja dari segi ekonomi, pemerintahan, sosial, ya, dan hubungan luar negara dan sebagainya. Kesihatan, pendidikan, mestilah ikut pendidikan yang kesihatan yang ditetapkan oleh Allah dan telah dicontohi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Hadirat sekalian, ketika Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah, dia tidak dapat melaksanakan secara total, ya, hukum Allah yang Allah dah turunkan. Kerana ketika itu dia hanyalah ketua kutlah saja. Tapi apabila dah hijrah ke Madinah, Rasulullah dia seorang rasul, dia juga seorang ketua negara yang
ketika itu dia boleh melakukan apa saja perintah Allah, ya, dia berkuasa untuk melakukan segala perintah yang Allah turunkan, Allah perintahkan kepada manusia. Ya, Rasulullah itu juga adalah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku utuskan engkau ya Muhammad melainkan rahmat bagi seluruh alam. Ya, ayat itu juga memberitahu kita bahawa Islam itu rahmat. Islam adalah agama yang Allah turunkan dan itulah yang terbaik. Allah lah yang mencipta kita, maka Allah tak biarkan manusia itu pandai-pandailah nak hidup, tapi Allah turunkan hukum-hukum supaya manusia mengikutinya untuk menjalani kehidupan. Okay, puan-puan, jika puan-puan ada persoalan, boleh saja puan-puan type di situ. Nanti ketika lain saya cuba jawab, ya. Saya belum pernah lagi beritahu ini, ya. Type di situ, tanya, nanti saya boleh jawab ketika kelas lain, sebab biasanya saya akan tengok, ya, siapa yang beri salam, siapa yang ada, ya. Okey, untuk kelas hari ini nanti puan-puan untuk kelas ada 2 kelas lagi untuk surah Al-Fatihah, dan yang akhir sekali nanti kita akan harfiahkan keseluruhannya, insya-Allah. Ya, lepas tu kita beralih ke surah-surah yang lain. Sekian puan-puan, terima kasih puan-puan sudi menghadiri kelas saya, dan saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.